Okey, untuk kali ini kita akan berjalan-jalan ke Rawang, di mana hari ini aku akan hiking dekat bukit yang rasanya tak ramai orang tahu, tapi dah semakin viral kat sini, iaitu bukit ni nama dia, ada orang cakap Bukit Mat. Kalau kita sampai atas akan nampak view Rawang bypass lah. Untuk tak buang masa lagi, jom. So ini dia punya starting point dia untuk naik ke Bukit Mat ataupun Bukit Rawang bypass lah. So ini dia punya starting point lah. Ikut je jalan ni. Kita akan jalan akan sampai ke water point kat sini. Akan ada terowong, tapi terowong ni kalau masuk kena hati-hati lah. Memang kalau boleh bawa lampu lah. Aku dah standby lampu. So nampak ada ni kelawar ke benda tak tahu, mungkin kelawar lah. So ni kena tunduk ah. Tak boleh berdiri. Ada? Kalau masuk Rawang Pedani sana, tak masuk sini. Nak naik sini ada lalu Rawang. Rawang yang kecil kan tu? Ha, yang adalah kecil kan. Nanti you orang pukul berapa balik? Tahu lah, tengoklah. Salah, kami